Hello, good morning. All right, today we're going out. All right. Most probably going to for breakfast. Today is Saturday, and the bus will take us to the Guan Musang town. So from there, we try to explore what are the interesting at the town. All right. You want to follow me? Let's go and check it out. Now we are at the Guan Musang Lama. Alright, if you see at the back, right, that will be the railway station. So we will proceed and slowly walk. Now still very early. We will see some of the graphic in front. Alright, so that's so beautiful and spectacular. You can't find in Singapore. You see the lamp stack? Yes. Just be careful. All right. All right. I'm going to touch the ladder. Then I'm off from here. Okay, I'm done. Yeah. No. Enough already. See, got another one. Up, two. Huh? Go. Oh. You can. Oh, they encourage me. Go. Huh? Ini durian dari mana? Sini. Guan Musang. Ha, Guan Musang. Guan Musang ya. Sini kai. Baru turun ni. Ini jenis apa? Di kampung. Kampung eh? Soal durian. Ini isi kuning. Isi kuning juga. Ini juga. Sama. Ini Musang King. Oh, ini 1 kilo. Ini mau 3 kilo. 35. Wah, mahal. 1 kilo 35. Oh, ini 1 kilo. 35. 1 kilo 12. Cek kilo cabji. Kilo 12. Oh, ini durian kampung. Ini isi kuning. Ya, ini. Sini比较散哦,这里不要激动。Sama juga. Oh, ini semua 1 kilo 12. Kilo 12 kampung. Kilo 12 kampung. Ini 1 kilo 35. 35 Musang King. Musang King. 3 go. 35. 35. Ah, murah meh. Murah, di kampung. Sudah. Musang King ah, 35 murah. This is cool. So pecah lah. Itu kurang king. Itu boleh bayar kurang. Tidak. Hey, what's up? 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 Okay, 1 kilo 35 ringgit. Okay, ini 2 biji. Okay, berapa? Ini durian kampung. Durian kampung. Durian kampung, 1 kilo 12. Ini berapa? 24. 24. 40. 24, 40. 24 sudah lah. Nanti kita cepat. Nanti kira. Okay, boleh. Nanti kita kira lah. 24, 40. Okay. 35. Ayo kun, kasih tido. 2 kilo 85. 2.8 2.55. 99.90. Wah lah, wah, ini nombor banyak cantik. Itu 999 lah. Ya. 9993. Ha. Ayah. Berapa? 124.
124. 124 lah. Ha. 124 ringgit. Okey. Ni paket okey. Okey. 一个人多少钱？这是老板。等一下啦，等一下。这是老板。这个两粒啊，我们吃啊。 100 boleh makan sini ya, bang? Boleh. Buka sini, makan sini. Dua-dua makan sini. Dua-dua makan sini. Lapan. Pegang dulu. Lapan kitchen. Lapan, thank you. Makan tu dulu, nanti you makan ni saya rasa salah tadi. Soal lain. Okey, kita buka Mustang King dulu. Basic. Ha? Ini sini panggil kunyit ah. Ah, sini panggil kunyit. Rau panggil Mustang King. Oh, rau panggil Mustang King. Ini panggil kunyit. Panggil kunyit. Wah, saudara. Rau pun ambil sini punya benih juga. Oh, dia ambil benih dari sini lah. Memang sini asal dia lah. Sebab tu dia bubur nama Mustang. Oh, okey. Ini Mustang King ah. Wah. Ah, Mustang King. Wah. Oh, tengok ni. Wah, dia punya pahit. Melekit. Wah, very creamy. Wah, dia ada sikit saja. Sweet saja. Wah, very nice. Dia punya creamy tu yang Very好吃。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 好
还是保定金嘞，好吃呀。OK，好吃。还是老的，好吃的，要吃的，小长。啊，比一比一，还是给不少吃啊。这长一比啥？这长一比。啊，这长一比啥？啊，没有。哇，很酷，很酷。哇，这个摸手的卡大哦，颗粒哦，这个都是跟来很多，它的手指比较小。嗯。来来来来，哇 ，this one really young, creamy, creamy, soft texture, a lot of fibers, as well bitter. Oh, fantastic. Dia flat ke bawah ni ya? Ya, dia flat. Dia ada 5 pangsa lah. Ya, kalau ni makan mesti kalau makan musang king dengan kampung mesti mau makan musang king dulu. Oh, ah. Kalau nak makan jangan makan ni dulu. Kalau you makan ni yang dulu, you takkan dapat dia punya rasa kick. Oh, mesti kena makan musang king dulu, baru makan kampung. Makan kampung. Hmm. Okay. Baru kampung boleh dapat. Ha, ah, kampung kuning juga. Tak boleh kalah lah. Ha. Ada putih, ada kuning. Ada putih, ada kuning. Tapi saya memang biasa kuning. Tapi ni jenis memang tak ada di pasaran lah. Sekat kampung sini je. Ha, kampung sini. Gua Musang punya. Gua Musang punya kampung lah. Yang terbaik lah. Oh. Semenanjung. Tengok dia punya kuning. Hmm. Ha. Ada kuning dari ini pun ada lah. Lagi. Ada lagi kuning dari ini. Wah. Wah. Tampuk. Tampuk XO smell eh. Kalau lagi itu belum jatuh, ada satu lagi baru punya, belum jatuh lagi. XOX. XOX. Macam dia punya rasa macam aiskrim. Macam aiskrim. Macam aiskrim. Belum turun lagi. Belum turun lagi. Wah. Wow. Belum lagi. Belum turun. Saya ingat lagi satu minggu lebih lagi. Tampuk. Wah. Wow. Sayang. Sudah. Kau, jadi you take first. Take first. Take. You take one, I take one. Oh my god, nice. Rasanya lebih harder. Hmm. Sikit keras lah. Dah lagi lembut. Lembut, not lembek. I want to take one.
这个就比较大那个 baru 那个 kalau you makan macam tu baru you dapat dia punya ada perbezaan dia. Perbezaan dia different. So another type. A different durian kampung. Okay, this one selling same price, 1 kilo 12. This one is 1 kilo 4. Okay, open lah. Okay. Eh. Yeah. Saya try. Lah. Put and look lah. Tapi dia rasa different meh. Dia meh rasa lain sikit dari tadi. Kuning tapi lain. Ini yang different meh. Ini softer lah. Ini bau lagi strong daripada ini. Bau lagi strong lah. Ya, 一个soft，这里一个soft，那黏的我了。哦，这里黏哦，这里哦，哦哎，哦哎，哦哎，哦哎。好了，八两，八两，对两，对哦。安子呀。八，帮他妈吧。啊，Faizal。Faizal，OK，帮Faizal。今天hari，今天是你哥吧？啊，hari，今天是我妈的，哦。我妈的，哦。OK，OK，所以今天hari。 Satu biji lagi. Alright, wow. This one like shook leh. Can you take the whole thing out? Yeah. Okay, man. This one $10 already. You take this one. This one $10 already. Wow. Wow. Thank you, man. 好吃哦，很 creamy 耶。好 look very creamy. Very nice. 哎呦。这是你的。 Alright, guys. That's the end of my videos. If you like. Please share and like, subscribe. Alright, so now we are at the Goa Musang. That's a small store, but one thing is the Musang King, or they call in this area is kunyit. Of course, if you want to eat the local one, the kampung one,
eat the Musang King first, then you can see the difference.